Jeng-jeng Jeng-jeng Macam biasa ha. Hmm. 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 Dia dah berapa kali Jadi tamu kita Tiap-tiap minggu ni Saya rasa banyak kali Kita bagi air time hmm. Kepada beliau Dah sampai 3-4 Lebih Kali lebih ha. Oh. Eh. Hmm. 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 Jadi Yang itu mata dia memang merah Macam itu Ataupun kau <laughs> Eh memang ada sekali tu dia buat uh, infection rasa. Sebab oh, tu pakai spray hitam dulu. Oh Oh I see. Mm -hmm. orang pun satu banyak-banyak gambar pergi ambil mata dia mega <laughs> macam tu. <laughs> hmm. Ha, baik. So ini cerita belum Dia asyik ada kan Saya rasa ya, Untuk pembudakan hmm. perbincangan ni Ada hmm. dua lah hmm. Eh bukan perbincangan ha. hmm. Friday Sermon. Ah. <laughs> Bukan sermon lah. Okay. Kuliah. Kuliah. Ada ah. <laughs> dua. Ah. Satu adalah berkaitan dengan saham uh, Ketua Pusul Jaya Espera M sendiri hmm. dan yang kedua adalah berkaitan dengan pendedahan eksklusif oleh Bloomberg hmm. uh, yang mungkin ramai yang tak dapat akses untuk baca hmm. jadi kita boleh hmm. uh, Kita lebih. boleh kongsi lagi. Ya, yeah. hmm. tapi yang pertama maybe uh, berkaitan <coughs> dengan saham ni lah uh, hmm. dan uh, mungkin saya start dengan benda yang mungkin agak basic sikitlah hmm. apa pembelian saham yang alasan eh alasan pembelian saham dulu tak melibatkan modal berbayar sebaliknya melalui pasaran terbuka hmm. jadi saya nak faham sebenarnya sebab mungkin ramai-ramai kita pun tak berapa familiar apa yang Tan Sri Azam Baki nak cuba explain sebab hmm. walazam hmm. ada Siapa? walazam who is walazam wala wala Oh walazam. Ah, oke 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 Saya kena pattern ni. Walazam. Oh, uh, kata prefer ada ke walazam? Kita buatlah ke pegawai-pegawai SPRM yang dipaksa jadi walazam. Oh, ah, ha betul juga. Ah. ah, betul. UKK SPRM, sabar je lah pegawai. Kau <laughs> <Korang> makan gaji <laughs> bila ketua pesuruhjaya suruh tekan-tekan tekan-tekan kau terpaksa lah buat kan. <laughs> Ini ada yang nak menonton ni. Pegawai-pegawai <laughs> uh, SPRM yang terpaksa menjadi walazam. <laughs> uh, uh. Tapi dia dia kata preferred share tu beli kat bursa ordinary hmm. share direct dengan company jadi apa yang sebenarnya apa yang dia kata tu itu itu uh, yang yang kalau baca komen tu lah kan okey so maksudnya jawapan mereka ialah kononnya hmm. pembelian saham uh, yang ditunjukkan ni dalam dalam awan biru teknologi berhad lah yeah. yang pendedahan oleh uh, bloomberg tu Pembelian saham uh, dalam Velocity, velocity Capital Berhad lah. Mm -hmm. Jadi dia nak kata kalau beli saham di pasaran terbuka di bursa, mm -hmm. itu adalah bukan uh, modal berbayar seperti yang dihadkan di dalam peraturan untuk penjawat awam. Begitu yeah, yang dia nak yeah. kata. Uh -huh. Bongok. <laughs> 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 so, uh, yeah. saya pun tak tahu... Um, Itulah siapa PR uh, advisor dia ni kan wow. uh, sebab benda tu budak uh, prinsip account dikata empat pun tahu hmm. kan saya ingat kalau prinsip account dikata empat pun dah mula belajar mengenai modal hmm. kan hmm. um paid up capital ni uh, uh, ini konsep dulu ada perbezaan di antara paid up capital dengan unpaid lah maksudnya. Mm. Maksudnya begini kan, bila sesebuah syarikat itu dia ditubuhkan, maka dia akan menentukan saham dia, modal dia, berapa dia yeah. ni ada dalam syarikat tu lah. Mm -hmm. Kenapa dia menentukan modal dia tu ialah kerana itu adalah pelaburan Puan punya itu ke dalam syarikat sebab mm. dia sendirian berhad mm -mm. supaya kalau jadi apa-apa kepada syarikat itu maka liability itu sebab tu nama sendirian berhad eh. kan mm. liability uh, uh, pemilik syarikat itu hanya terhad kepada aset dan juga saham dia dia tak bolehlah ambil harta-harta dia yang lain kan mm. uh, jadi bila dia terbitkan saham dan saham itu dilanggan oleh pemilik syarikat maka memang dia kena bayar lah itu jadi pedap kapital kan <coughs> um <coughs> cuma um, apabila syarikat itu dah jadi besar dan dia telah melepasi syarat untuk menjadi syarikat awam <coughs> syarikat awam ni maksudnya dia disenaraikan di bursa dan kenapa dia dipanggil syarikat awam ialah kerana dia boleh menerbitkan dan menjual saham dia kepada orang ramai untuk dia mengumpul modal berbayar dia. Hmm. Ha, jadi sama ada you beli um, uh, kononnya di pasaran terbuka ke tidak, <coughs> Um, dua-dua ini ialah modal berbayar. Bezanya kalau beli dalam syarikat senaraian awam, syarikat awam mm. eh, memanglah beli kat bursa kan. Kalau kita beli saham dalam syarikat sendirian berhad, barulah kita beli terus dengan syarikat itu. Dua-duanya itu memang pedapat modal capital. Tiba-tiba lah, kan? adalah saya tengok ada Walazam lah. Mm. dah. Ha, mm. Walazam dok tulis ni. Oh ini berbeza kerana yang dibeli oleh tan Sri Azam Bakri itu ialah preferred shares. Hmm. Kau ingat ini kredit card ke preferred preferred? <laughs> <laughs> dia tak ada hmm. dalam akta syarikat pun yang ada ialah selain daripada ordinary share capital hmm -mm. satu lagi ialah preference shares. Hmm -mm. uh, preference shares tambah semula Melayu apa dia? Saham? Saham hmm beku to man tak tahulah apa tak ada untuk tolong google kat kita lah. tak apalah hmm. kan tapi tolong komen kat uh -huh. kat bawah uh -huh. so dia dia ada satu bentuk nama preference shares uh -huh. eh um dulu-dulu preference shares boleh diterbitkan Uh, dan dia tak sama dengan apa nama ni uh, ordinary shares tau yeah. preference shares boleh diterbitkan dulu-dulu accounting rules membenarkan preference shares itu ditunjukkan sebagai equity hmm. ataupun modal hmm. berbayar. Hmm. Tapi I think dah lebih kurang 20 tahun dah accounting rules bertukar. Hmm. Uh, preference shares sekarang ini ditunjukkan sebagai hutang hmm. borrowing loan. Sebabnya begini eh, ordinary shares Uh, dia uh, adalah exposure ataupun liability pemilik syarikat kepada apa-apa yang jadi kepada syarikat itulah mm -hmm. kan. Preference shares ni sebenarnya dia punya liability tu lebih terhad. Mm -hmm. uh, contohnya kan, uh, ada beberapa perbezaan besar lah antara mm -hmm. preference shares dengan ordinary shares kan. Kalau preference shares selalunya dia ada kupon. Okay. Dia kena bayar interest kepada pemegang uh -huh. preference shares itu. Jadi dia bukan ordinary shares lah. Karena uh -huh. ordinary shares ini exposure dia lagi besar. Uh -huh. Kalau untung dapat, kalau tak untung tak dapat lah. Kalau uh -huh. preference shareholders dia kalau tak untung pun masih lagi kena bayar dia katakanlah 4%, 5% setahun lah. Jadi sebab itu dia sebenarnya adalah pinjaman. Hmm. Sama juga dia tak ada hak mengundi. Hmm. Kalau um, ordinary shares itu memberi hak untuk kita mengundi dan juga untuk kita melantik board of directors. Ahli lembaga pengarah lah kan preferentials tak ada kan. Hmm. Uh, jadi... Um, jelas eh kalau tengok tu daripada shareholders uh, maklumat shareholders tu hmm. agak jelas lah saya ingat itu adalah ordinary shares hmm, uh, hmm. bukan preference shares kan dan uh, satu lagi tak ada preferred shares hmm. dan preference shares ni orang tak boleh beli di uh, pasaran, pasaran terbuka uh, jadi dia corner cuba mana pun. Sebab tu saya tengok naratif dia tu bertukar-tukar. Aha. Mula dia kata naratif dia, dia yang dia ditumpu ialah dia kata ini tidak melanggar peraturan kerana telah diisytiharkan. Ya yeah, betul. Kemudian saya tengok sehari kemudian dia dah bertukar sedikit pasal saya beli ini di pasaran terbuka mm -mm. dan ini seolah-olah ini bukan ini bukan modal berbayar. Mm -mm. Kursi tu pula dah. Mm -mm. Kan? Lah. Jadi erm um, um, <coughs> saya rasa di kona kot mana pun hmm. dia tidak uh, mengubah hakikat bahawa beberapa perkara lah. Pertama dia tak boleh nafikan yang sebenarnya dia pernah membeli dan memiliki saham-saham pada harga dan juga jumlah yang telah melanggar peraturan yeah. dan peraturan itu yang yang saya rasa asal-usulnya kan adalah pekeliling perkhidmatan bilangan 3 tahun 2002 yang secara jelas menyatakan tak lebih daripada 5% ataupun 100 ribu jumlahnya, mana yang lebih rendah. Mm -hmm. kan? Jadi dia tak boleh nafikan langsung. Dia nak kata macam mana pun dia dah ke ataupun tidak. Dia telah mempunyai dan memiliki saham yang melep melepasi had itu. Mm -hmm. Baik. Eh? Kita akan dengar banyak lagi lah plot twist yang akan datang kan. Saya rasa satu plot twist yang saya duk tunggu lagi ni. Mm -mm. Sebab gambaran yang diberikan oleh Tan Sri Azam Baki ni ialah seolah-olah dia telah istihar dan dia telah mendapat kelulusan. Mm -hmm. Pengecualian daripada had itu. Yeah. And, uh, jadi um, sekarang ni dah hari ke berapa? Uh, dia keluar berita ni ialah hari Selasa. Eh. Selasa. Selasa, Rabu, Khamis, hari ini dah nak habis Jumaat Umat, dan empat hari kan. Sehingga sekarang kita tak dengar lagi pengesahan daripada Ketua Setiausaha Negara. Mm -hmm. Sebab kalau dia kata dia telah mendapat kelulusan, kelulusan itu mesti diberikan sama ada oleh Ketua Setiausaha Negara ataupun Ketua Perkhidmatan Negara awam lah, uh -huh. ketua pengarah perkataan awam, KPPA lah kan. P -P Tapi saya rasa KSN lah. Sampai uh -huh. sekarang KSN, kalau betul KSN dah keluar lah berita dia Dan dia kata dia isytihar dalam HR HARMIS. Uh, HARMIS ya? ha. ni ialah sistem HR, pejabat awam uh -huh. lah kan. Uh, kalau dia dah isytihar dalam HARMIS, tunjuk je lah besar-besar. Hmm. Saya dah isytihar tarikh dia berapa, gini-gini kan. Uh, tunjuk print screen tu, senang. Ya, ya, ya tapi kita takut istihar dia kena backdate. Ha takut tak istihar. Yang tu selagi tak tunjuk maka orang tanyalah kan. Hmm. Ha jadi dan KSN kenapa sampai sekarang tidak Uh, membuat kenyataan betul ke tidak dia bagi pengecualian hmm. uh, kalau bagi pengecualian tunjukkan bukti dia bila uh, sebab kalau pun dia bagi pengecualian dia tak boleh bagi pengecualian sekarang backdated mm dia mesti bagi pengecualian masa dia nak beli itu hmm. kan kemudian kalau pun plot twist satu lagi kalau pun um, KSN kata Erm um, ya saya dah bagi pengecualian jadi dia tidak melanggar peraturan. Kan. Uh, uh. uh, peraturannya ialah KSN kena maklumkan kepada uh, Datuk Seri Anwar Ibrahim. Uh, uh, uh. Kan. Uh, adakah KSN telah maklumkan kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim? Bila? dan kita nak tahulah nampak gayanya ialah Tan Sri Azam Baki ini ialah seorang pemain saham yang hebat kan uh, kita guru tak saham. tahu uh, guru saham kita tak tahu berapa banyak lagi saham-saham yang dia ada ni kan hmm. jadi sepatutnya kalau begitu setiap pembelian saham dia yang telah melepasi 100,000 ringgit dia kena dapat pelepasan daripada Tan Sri KSN. Hmm. KSN kena maklumkan kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim. Jadi kalau Datuk Seri Anwar Ibrahim ada di depan saya, saya nak tanya dia, tell me sebenarnya, berapa banyak saham yang Tan Sri Azam Baki ada kesemuanya? Hmm. Sebut satu-satu. Sebab sepatutnya you tahu. Kerana kalau pengecualian itu telah diberikan, dia, dia maklum kat you. Dia maklum kat you. So, you tahu semua syarikat mana semua kan. Hmm. Dan kalau kalau Perdana Menteri tak campur tangan dan tak reverse pengecualian itu, hmm. um, maknanya Perdana Menteri bersetuju lah. Harta banyak mana ataupun dia jadi guru saham sementara menjadi ketua pusat jaya SPRM. Ni kan Jadi, ini adalah cerita-cerita dan juga maklumat-maklumat yang akan terus bermain di dalam kepala otak rakyat. Uh -huh. dan jadi, saya percaya kalau perkara itu telah berlaku dengan baik. Maksudnya memang betul dia dapat kelulusan dan pengecualian. Dan pengecualian yang diberikan oleh KSN itu telah dimaklumkan pula kepada Perdana Menteri. Dan Perdana Menteri sedia maklum, kan? Saya rasa esok eh, Anwar Ibrahim dah hadir tunjukkan semua. Nah, ini semua-semua kan. Sekarang ni dah empat hari masih lagi krik-krik-krik-krik-krik ni kan. Dan juga uh, cerita bertukar-tukar ni, uh, tak tahu mereka tengah cari buku homework hmm. ni kot. Uh, buku homework tak ke mana-mana <laughs> ni kan. Cari balik homework yang dulu kan. Jadi sebab itu hmm. lagi lama perkara ini tidak dijawab dengan jelas apatah lagi ada pula plot twist Rafizi disiasat dakwaan seleweng 1.1 bilion, eh kalau aku ada 1.1 bilion tak adalah aku buat podcast kan aku dah hidup kaya raya dah kan kereta mengalahkan Ramanan lah, macam tu kan um, orang akan terus tanya lah kan, kerana dia ada beberapa isu utama yang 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 um, menjadi titik tolak kepada kemarahan rakyat mengenai soal dia ada saham ni okay. kan. Satu dengan gaya Tan Sri Azam Baki seperti yang Datuk Seri Anwar sebut dia ni adalah orang yang paling berani. Kan? Mm -hmm. Jadi orang yang paling berani ni you must be whiter than white. You nak pergi tangkap semua orang. Dan uh, maksudnya tidak boleh ada perkara-perkara yang dilihat boleh digunakan sebagai leverage against you ataupun hmm. yang boleh uh, melemahkan uh, kedudukan ataupun kebebasan ketua pesuruh jaya SPRM itu dalam dia menjalankan tugas hmm. kan. Jadi kalau saham sudah juta-juta, jadi dia menimbulkan terlalu banyak persoalan dari mana dia dapat duit itu bila uh, kemudian apa nama ni uh, bagaimana dia dapatkan dan tambah pula begini. Apabila ada persoalan, dia telah melanggar peraturan. Jadi kalau ada perkara-perkara yang perlu disembunyikan daripada orang ramai ataupun daripada pegawai-pegawai, maka itu me mewujudkan satu leverage against you. Mm -hmm. Penguat kuasa, tak kisahlah polis ke ataupun SPRM ataupun peguam negara kan, Penguasa kuasa ni mestilah whiter than white yang tidak boleh membenarkan apa-apa leverage against you. Barulah you betul-betul boleh bertindak without fear of favor. Hmm. Sebab you tak terikat dengan siapa-siapa, you tak takut dengan siapa-siapa yang ambil tindakan kan. Hmm. Jadi itu satu punca lah kenapa perkara ini dipersoalkan kerana adakah itu bermakna bahawa ketua pesuruhjaya SPRM has been compromised uh, adakah ada leverage adakah um, ada business partner hmm. kan uh, jadi itu satu perkara kan satu lagi perkara ialah soal conflict of interest hmm. um, ada sebab kenapa sepatutnya lah penjawat awam ni dia perlu dihadkan exposure dia hmm financial exposure dia di dalam syarikat-syarikat atau industri. Kerana kalaupun dia bukan ketua pesuruhjaya SPRM ataupun bukan ketua polis negara kan. Katakanlah dia KSU hmm. ataupun dia pengarah kan. Pengarah Jusasi ke Jusabi ke kan. Hmm. Mereka membuat dasar tau hmm. untuk negara. Hmm. Jadi dasar itu setiap dasar yang dibuat itu akan ada pihak yang untung ada akan ada pihak yang rasa tertekan sedikit hmm. you ni know, there's a give and take kan hmm. jadi kalau kita sebagai penjawat awam yang membuat dasar apatah lagi yang dipertanggungjawabkan untuk menguatkuasakan undang-undang dan mencegah rasuah kalau kita ada um, financial exposure ataupun kepentingan di dalam syarikat tertentu, di dalam industri tertentu, maka dia menimbulkan conflict of interest ataupun pertembungan kepentingan. Hmm. Kerana kalau kita ambil tindakan, saya bagi contoh yang mudah sedikit. Kalau sebagai pembuat dasar, dia buat dasar, kesannya itu dilihat tidak cantik kepada contohnya industri peladangan. Hmm. Maka saham peladangan jatuhlah. Jadi kalau saya ada saham yang besar di dalam syarikat peladangan saya duduk bimbang ni kalau aku ambil jalan ni kan nanti hilang RM200,000 aku ni. RM300,000 hmm. harga saham jatuh ni hilang duit aku kan. Jadi there's always that at the back of your mind. Sama juga kalau macam uh, uh, penguatkuasaan lah. Kalau you ambil tindakan ke atas itu nanti apa jadi. Nanti kan? Jadi dan isyaratnya lah dan yang ini orang akan marah kat saya lah okay. kan. Dan yang inilah saya harap Datuk Seri Anwar sebenarnya memandangnya dengan dengan lebih terbuka sepatutnya daripada dia herdik wartawan macam reaksi dia. Wartawan tanya saja hmm, hmm, hmm. reaksi dia kepada isu Tan Sri Azam Baki. Dia boleh marah. Hmm. Kenapa maki dia? Tak ada orang maki pun. Orang tanya hmm. siapa yang kan. Apabila Ketua Pesuruh Jaya SPRM nampak begitu rancak bermain saham mm -hmm. dalam syarikat-syarikat ada pegangan saham berjuta-juta maksudnya he's open for business mm -hmm. maksudnya financial motivation itu penting untuk dia mm -hmm. ha jadi bila financial motivation itu nampak penting untuk seseorang yang sangat penting macam dia dalam dalam negara hmm. kan dan maksudnya uh, he's open for business maksudnya saham itu menarik saya beli saham itu tak menarik saya tak kan hmm. uh, itu menghantar isyarat yang berbahaya tau kepada pasaran sama macam saya cakap ahli politik lah dia tak ada beza sangat lah uh, ketua pesuruh jaya SPRM ke ataupun seorang menteri saya jadi menteri dahulu hmm. kan kalau kita bagi isyarat kepada orang ramai bahawa kita berminat dengan kekayaan semasa kita jadi menteri ataupun kita berminat dengan perniagaan-perniagaan tertentu ataupun kita nak uh, uh, menyelam sambil minum air. Alang-alang ha. Ha, aku jadi menteri ni dapatlah itu ini sikit kan. Isyarat itu akan dengan cepat pergi kepada Pasaran, Sampanya orang teruk. di luar. Dan macam saya sebut, di dalam negara kita ini, proksi, ataupun kroni, ataupun pedler, hmm. ataupun broker, Maka. whatever you call them lah. Dia memang tahu selok-belok perjalanan kajian hmm. Dia memang memandang dan tahu isyarat-isyarat uh, ini dia tahu. Yang ini tak boleh, yang ini boleh. kan jadi Dan itu sebenarnya mengundang lah untuk orang membuka pintu. Hmm. Jadi sebab itu sebaik-baiknya lah kan ini bukan saja tertakluk kepada Tan Sri Azam Baki kepada semua yang ada amanah penting ini kan. Bila kita telah memilih untuk menjadi a public servant, hmm. maksudnya kita ini jadi hamba kepada. Masyarakat lah bila kita bersetuju untuk ambil jawatan-jawatan ini kan. Sangatlah penting untuk kita tumpukan semata-mata kepada hmm. melaksanakan tanggungjawab kita. Dan kita kena tutup pintu terus. Hmm. Signal itu kena jelas. Tak boleh. Kerana bila signal tu ada dan macam-macam jenis orang yang datang lah. Dan... Yang ini yang ada persoalan moral yang besar yang tidak dijawab ataupun dia cuba melengah lengahkan akan adalah lawak azam kata Allah dia um, kerja terus dua uh -huh. terus dua memang banyak duitlah. Uh. Uh -huh. hmm. Saya ada kawan-kawan uh -huh. yang GM ke kan uh -huh. yang gaji 40 70000 sebulan kan. Saya tak rasa dia ada saham sampai lima, tujuh, lapan juta. Tak ada. kan. <respuesta> sebab bila katakanlah kepada orang biasa mungkin lah kan. Bunyi RM40,000 sebulan itu nampak banyak besar kan. Ya. Tapi you tolak rumah, you tolak ni sebab bila dah jadi angkat besar. Ni kan lifestyle pun besar kan. Ada orang gaji lah. Hmm. Ada itulah. Ini semua kan. Tolak-tolak. Untuk mengumpul sampai ada saham you know, 5 juta, 6 juta. Hatta 1 juta pun. Tak mudah tau. Tak, tak mudah sebenarnya kan. Jadi... Um, saya Saya bagi contoh saya kan. Saya bergaji besar Pada umur yang cukup muda 20-an Dah puluh-puluh ribu Penggaji mm -hmm. kan Simpanan yang saya ada tu Kebanyakannya Ialah berpunca Daripada itulah mm hmm. Ha, kemudian ialah you buat bisnes sedikit sebanyak bila syarikat itu nampak okey then you boleh terbitkan saham kepada pelabur yang baru masuk dalam syarikat sendirian berhad kita jadi apapun harta yang saya ada lebih kepada harta tidak tunai. Hmm. Maksudnya kalau saya ada pun harta saya ialah kerana nilaian saham yang saya ada itu banyak itu. Kalau saya nak jual tak tentu orang beli contohnya hmm. lah kan. Itu bagi seorang yang dah gaji berpuluh-puluh ribu masa umur saya 20-an. Hmm. Jadi um, saya tengok KSU-KSU lain, yang JUSA-A semua ni kan, saya tak rasalah mereka sampai ada saham berjuta-juta hanya kerana mereka kata pangkat saya besar, gaji RM30,000 sebulan. Mm -hmm. Sebab orang kita boleh campur-tolak tau. Dia kira kereta kau berapa, tolak itu, anak lagi semua. Uh, net disposable income, sekian-sekian, apatah lagi untuk saving lah kan. Mm. Jadi sebab itu, perkara ini, um, saya tak tahu... Uh, sejauh mana lagi mereka nak tarik lah ataupun mereka nak pusing. But saya rasa untuk berdasarkan kepada empat hari yang pertama, saya rasa mereka telah kalah naratif dengan rakyat lah. Hmm, hmm, hmm. Bagaimana dengan dia uh, lah uh, write, write up yang dibuat oleh Ceplos uh, yang menyatakan bahawa ini jadi sebab uh, ketegasan uh, ketua prosurjaya SPRM untuk lawan hmm. perasuah-perasuah ni. Jadi memang ada konspirasi uh, untuk menjatuhkan dia pula. Saya tengoklah banyak tok uh. orang dok forward kat saya. Uh. Serangannya ialah uh, Rafizi adalah proksi kepada Atok. Yeah. Uh, kepada Tun Mahathir, <laughs> kepada Atok untuk menyerang uh, Tan Sri Azam Baki uh, Sekarang aku pun rasa nak demam. <laughs> Jangkit terus Betul-betul uh, Apa nama Dahlah esok ada banyak program um, Dia kata Rafizi okay. adalah Proksi kepada Ato Untuk menyerang Tan Sri Azam Baki Atas keberanian dia Melawan rasuah hmm. <laughs> Bolehlah cuba uh, Tapi kalau tengok Kepada Konten-konten uh, begitu -konten begitulah kan hmm. Nampak sangat dia troll farm lah. hmm, hmm, hmm. Uh, Contoh saya tengok ada satu tu kononnya share sampai enam ratus dekat Facebook lah, okay. uh, content macam tu kan. So, so orang akan tag akulah kan hmm. bila ada serangan-serangan hmm. macam tu kan. Share sampai enam ratus lebih, like tak sampai seratus. Hmm. Then you know itu troll, farm, faham? Uh, kan. Jadi, uh, dan um, kaedah atau muslihat uh, mengalihkan isu seperti itu, Tambah sekarang dialihkan kepada saya lah. Korangnya uh -huh. saya ni berdendam, kemudian ada jadi proksi atuk lah uh -huh. kan. Uh, taktik itu, muslihat itu dah buat lama dah. Uh -huh. Tak pernah berjaya lah kan. Uh, jadi dulu sepatutnya itulah. Saya harap Datuk Seri Anwar Ibrahim uh -huh. kalau dia duduk, dia fikir balik. Sepatutnya sekarang dia Perdana Menteri uh -huh. kan. Sebaiknya janganlah membenarkan Malaysia ini menjadi seperti masa dia jadi pembangkang dahulu. Bahawa sesiapa yang berani bersuara akan difitnah macam-macam. Masa zaman dia dulu difitnah jadi ejen Yahudi lah, ejen itulah. Hmm. Setiap kali sesuatu isu dibawa itu, dia akan cuba dialihkan macam itulah. Yeah. Sekarang ni dia buat kat saya lah kan. Maksudnya bukan dia lah, maksudnya chaplos chaplos ni hmm. buat kat saya. Tapi seperti mana dulu perkara itu tak pernah berkesan lah saya ingat. Hmm. Sekarang ni pun mungkin tak berkesan lah. Kena cari PR guru yang baru. Hmm. Hmm.